Kutik-kutik. Jangan awak tunduk gitu. Nah, tengok orang kutik di rumah, awak tunduk, awak warak. Baginya lah, takkan miskin. Ma yang kusu malum min sadaqatin. Nabi jamin. Bukan labor brother. Rasulullah jamin. Tidak akan jadi kurang hartamu dengan sebab sadaqah. Allah tambah lagi, makin kaya. Kadang-kadang Tuhan tambah dengan duit. Kadang-kadang Tuhan tambah umur. Naklah kita. Kadang-kadang Tuhan berikan keselamatan. Kereta depan lingkuk hancur, 5 keluarga mati habis. Kereta kita terselamat daripada kena lori minyak ni terbabah. Rupanya dulu kita ada beri RM1 di Masjid Seri Gombok. Kita akan lupa. Faham tak? Allahu Rabbi. Kutik-kutik. Buat keluar semua ambil IC dengan lesen je.